Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buku Tahsin Metode Murotala dimulai dari jilid 1 halaman 37. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 1 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan halaman 37, yaitu materi dumatain. Apa? Dumatain. Ya, materi dumatain. Perhatikan contoh di atas. Tutun. Tutun. Rurun. Rurun. Ya, jadi kalau dibaca tutun. Tutun. Rurun. Rurun. Ya, kita lanjutkan dari baris pertama. Ahadun. Ahadun. Kharajun. Kharajun. Malakun. Malakun. Sami'un. Sami'un. Abidun. Abidun. Arifun. Arifun. Syahidun. Syahidun. Amalun. Amalun. Rusulun. Rusulun. Razaqun. Razaqun. Saqarun. Saqarun. Farihun. Farihun. Qalamun. Qalamun. Kutubun. Kutubun. Lagawun. Lagawun. Khabarun. Khabarun. Zawalun. Zawalun. Adabun. Adabun. Baik, bersama dari atas ketukan 2. 1 2. Ahadun. Kharajun. Malakun. Sami'un. Abidun. Arifun. Syahidun. Amalun. Rusulun. Razaqun. Saqarun. Farihun. Qalamun. Kutubun. Lagawun. Khobarun. Zawalun. Adabun. Ananda Hadi dari baris pertama sampai 3, lanjut sampai alam terakhir, baris terakhir Ananda Uwais. Siap? 1 2. Ahadun. Kharajun. Malakun. Sami'un. Abidun. Arifun. Syahidun. Amalun. Rusulun. 1 2. Razaqun. Saqarun. Farihun. Qalamun. Kutubun. Lagawun. Khobarun. Zawalun. Adabun. Ya, baik. Tanda baca yang ada di kotak ya, harokat ya, dari sebelah kanan. Dumatain, fathatain, kasrotain. Dumatain, fathatain, kasrotain. Fatha, dhumma, kasro. Fatha, dhumma, kasro. Kasrotain, fathatain, dumatain. Kasrotain, fathatain, dumatain. Diulang dari awal, yang semangat ya. Dumatain, fathatain, kasrotain. Fatha, dhumma, kasro. Kasrotain, fathatain, dumatain. Alhamdulillah, kita telah menyelesaikan jilid 1 halaman 37. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan dan melancarkan kita dalam belajar Al-Qur'an. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.